Assalamualaikum. Bereh-bereh, insyaAllah. Ambil video kita ni, tak boleh kena ambil. Okey, cantik video ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, cantik. Allahumma salli ala Muhammad. Welcome to SK Prala. InsyaAllah, video untuk sekolah. Cantik. Weh, tarpe tak ada. Tarpe insyaAllah kacang. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome, welcome. Video untuk sekolah. Allah Rabbi. Assalamualaikum. Allahumma salli ala Muhammad. Ahlan wa sahlan. Welcome. Betul? Bereh kata? Bereh. Alhamdulillah. Ya. Thank you.
sa tao bubuha. Facebook. Okay. Hai, assalamualaikum. Salam. Apa khabar? Baik. Apa perasaan anda menyertai perkhemahan ini? Saya rasa okey, best. Okay. Sebab keadaan air sini okey. Alhamdulillah. Okey, alhamdulillah. Okay. Sekolah ni pun semua cikgu prihati. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay. Terima kasih banyak. Okey. Aku tiup. Hai. Welcome to Prala again. Thank you. InsyaAllah. Welcome to Prala. Okay. Ejad, in charge for SK? SK? SK Bukit Gading. Bukit Gading. In charge for Jisala District. Apa ni? Helping them. Okay. SJK lah. SJK lah. No, SK. It's okay lah. Okay, special view for you all, okay? You can see your face in my YouTube channel, okay, insyaAllah. Okay, thank you for... Aduh, Amza ada situ. Malah. Okay, insyaAllah. Ni, abad dah gitu ni. Pada kita, insyaAllah.